KKM semalam mengumumkan 5 kematian baru akibat jangkitan COVID-19 dengan 4 daripadanya berlaku di luar hospital, menjadikan jumlah keseluruhan kematian disebabkan pandemik berkenaan kini 35,470 orang. Malaysia berharap kuota jemaah haji ditambah sekiranya ada negara yang menolak tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Idris Ahmad berkata kerajaan Malaysia akan merayu melalui kedutaan Arab Saudi dalam masa terdekat. Kerajaan Peru umum penggunaan pelitup muka di ruang awam terbuka tidak lagi wajib di negara itu susulan 80% rakyatnya telah mendapat vaksin dengan dos penggalak. Laporan penuh di saluran 501 dan extraawani.com.